Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nusrah Inani binti Alrezal. Nama saya Nur Syafilia binti Abdul Raif. Dan nama saya Nur Syafiah Nadhirah binti Mohamood Reza. Kami berumur 12 tahun. Kami bersekolah di Sekolah Kebangsaan Bayan Baru, Pulau Pinang. Projek kami ialah penapis air mesra alam. Kepada ibu bapa kami, guru-guru serta seluruh warga sekolah atas kerjasama membantu kami menghasilkan projek penapis air mesra alam. Sekian, terima kasih.